kalau Waiban, Cuai Balang tu semua orang pun tahu kan, macam kita guna susu pekat. So saya memang guna susu pekat dengan susu cair. Kalau macam balang besar ni, balang besar yang macam ni, ni dalam 30 susu pekat sahaja. Susu cair dia separuh dia, 15. Ya. Yeah. Kalau balang kecil ni, kita guna 15. Susu cair dia guna 7. Kalau powder brand Misla ni, saya selalu guna kalau yang untuk balang besar ni, saya pakai dalam satu, contoh vanila ni. Vanila ni macam rasa dia memang kuat lah macam hal. Macam tu kita guna dalam 1.5 ataupun 2. Yang kecil ni akak guna kadang-kadang tak sampai 1 kilo ke. Dalam 75 gram macam tu. Tak sampai lah. Sebab dia memang rasa dia memang rasa dah kuat. Campur lagi susu tambah lemak lah. Tapi brand Misla ni memang sedap. Memang sedap. Walaupun guna sikit, dia tak banyak. Dia dah terasa. Dia terasa. Dia rasa dia memang sedap. Ya betul. Kita tak bubuh air lagi. So kalau macam balang kecil ni, kita letak suku saja. Suku. Lepas tu, yang labir ni kita letak air batu. Dia tak tambah dengan air. Masa bancu tu, selain susu pekat dengan susu cair, saya memang letak aiskrim lah. Aiskrim. Lepas tu, macam ada campuran lagi lah saya bagi. Tapi misalnya tu memang tak lupa lah. Sebab kalau tak ada tu, lari lagi rasanya.